Assalamualaikum, salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan bincangkan konsep yang ada dalam uh, subtopik 6.2 iaitu root mean square. Mengapa kita perlukan nilai root mean square dalam topik alternating current? Mari kita consider dua circuit. Satu circuit yang di sebelah kiri adalah disambungkan dengan direct current source. Yang mana bateri kita sambungkan dengan mentol yang ada resistance R. Manakala yang di sebelah kanan pula adalah alternating current source yang juga disambungkan dengan mentol yang sama. Jadi kedua-dua mentol ni dia menyala lah sebab dia dah disambungkan dengan dengan power source. Kalau dalam direct current, nilai current steady. Okay, kalau saya kata voltage V 3 volt maka 3 volt sajalah voltage bateri itu. Dia tidak akan berubah-ubah. Maka current yang mengalir dalam circuit itu pun tidak akan berubah-ubah. Jadi bila kita nak apply equation Ohm's law ke, nak apply equation power ke, hanya ada satu nilai saja yang boleh kita gunakan. Contoh kalau saya nak kira power pada power dissipated pada mentol ini, saya cuma gunakan equation power sama dengan I square Times R Itu direct current ha, Kalau kita nak kira voltage V sama dengan IR Senang Tapi alternating current Nilai current Nilai voltage Dalam circuit AC ini Berubah-rubah ha, By definition alternating current adalah A current yang berubah magnitude dan direction Bukan saja sekejap dia besar, sekejap dia kecil, sekejap dia positif, sekejap nilainya negatif. Jadi bila kita nak kira power, kita nak gunakan nilai apa? Untuk describe kita punya alternating circuit. Katakanlah alternating source saya ini ada current maximum. Current maximum 3 ampere. Boleh ke saya nak kata power sama dengan i not square times r? Saya tak boleh cakap macam tu. Kerana nilai i not 3 ampere ini hanya berlaku seketika pada masa-masa tertentu sahaja. Sebab lepas tu dia boleh berkurang. Jadi kita tak boleh kata the power provided by this AC source adalah 3 square darab R. Tak boleh. In fact, kalau kita gantikan I0 dalam equation ini, kita hanya akan dapat instantaneous power. Yang ini maximum power, instantaneous saja. Jadi, bila kita nak cari average power, ha, ataupun kita nak apply equation-equation equation yang lain, kita kena gunakan satu kuantiti yang kita panggil sebagai root mean square. Uh, root mean square. Current ataupun voltage. Mengapa tak cari average current? Okey, kan current berubah, kan? Current kejap kosong, kejap 3 ampere, kejap dia balik-balik pada kosong, kejap negatif 3 ampere, dia berubah. Apa kata kita cari average power? Average power pun tak boleh juga kita cari. Okey, tidak boleh juga kita gunakan average average current eh. Saya tersilap cakap average current untuk kira power. Mengapa kalau kita tengok dalam circuit i versus t ni? Ah, ha, sekejap, dia ada section yang positif. Yang di sebelah atas ni positif. Yang di sebelah bawah pula, section dia negatif. Amplitude dia sama. Okey, yang ini I not, yang ini negatif I not. Di, apa, direction saja yang berbeza. Kalau saya cari average current bagi sine function ini, maka kita akan dapat average current adalah kosong. Nah, sebab ini adalah sine sin function I sama dengan I not sin omega omega t. Maka sebab itulah kita akan gunakan satu nilai yang kita panggil sebagai root mean square. Proses untuk cari root mean square ni. Yang pertama sekali, root mean square. Maksudnya square root of average square. Mean adalah average. Jadi yang pertama sekali kita square kan function ni. Ah ha, ini ini mungkin uh, tak ditanya dalam exam ya, tetapi nak bagi pemahaman saja mengapa kita gunakan root mean square value. So kalau kita square kan function sine itu dia dah tak ada nilai yang nilai yang negatif dah. Semuanya sudah jadi semuanya dah jadi po positif. Ha, yang ini maximum value adalah i not square. Lepas kita square kan, kita boleh cari average current square. Okay, current square. Ha, ini current lah kan. current square lah, ada square function dia. Versus t. Jadi di sini, kalau average adalah separuh saja daripada function ni. Okay, yang mana average dia sama dengan I not square divided by 2. Itu adalah I square eh average. So kalau kita nak cari root mean square current root maksudnya square root min maksudnya average lah. Average square current. So, kita square root kan I. I average square ini. Uh, kalau kita square root kan I average square. Okay, kita akan dapat RMS current. Ataupun root mean square current sama dengan square root of I not square divided by 2. Kita akan dapat I not over square root of 2 jadi ini adalah adalah relationship di antara root mean square current dengan current yang maksimum begitulah juga relationship voltage v rms sama dengan voltage yang maksimum bahagi dengan square root of 2 it's the equation. Up maksud relationship. Ini? By definition, IRMS is defined as the value of steady DC current which dissipates the same power in a resistor as the mean average power. produced by the AC. Okay. Apa maksud dekat sini? Kita tengok balik kita punya circuit. Current. Alternating current. 3 ampere. Maximum 3 ampere. Tidak akan menghasilkan power yang sama dengan DC current yang mengalir 3 ampere. Power dia tak sama. Tapi bila kita kira average power kita gunakan nilai I RMS square times R. Apa dia nilai I RMS? Dalam kes ini, dalam kes 3 ampere ini, I RMS sama dengan 3 divided by square root of 2 ampere. Jadi alternating current with maximum value of 3 ampere will produce the same power in a resistor as a direct current. Ah, current yang mengalir dalam direct current ni yang ada nilai 3 divided by square root of 2. 3 divided by square root of 2. Ah, jadi, Current, kalau alternating current, maksimum currentnya 3 ampere, average power dia samalah dengan power bagi direct current yang ada nilai current sama dengan 3 divided by square root of 2. Itu definition dia. Okay. Begitu juga dengan voltage. VRMS is defined as the value of steady direct current, steady direct voltage, which dissipate the same power in a resistor, as the average power produced by the alternating volt voltage. That is by the definition. Okay. 3 ampere maximum value pada alternating current tak sama dengan 3 ampere direct current. Tetapi 3 ampere maximum current dia menghasilkan power yang sama dengan direct current 3 divided by square root of 2 iaitu nilai IRMS. Jadi bila kita dah tahu IRMS ni, barulah kita boleh apply banyak equation yang kita dah apply dalam direct current sebelum ini. Dan apabila kita tengok apa-apa alat yang gunakan AC ataupun kita tengok kita punya power outlet dekat rumah. Power outlet kita dia cakap uh, voltage 240 volt alternating current. 240 volt yang dilabelkan pada kita punya power outlet itu adalah kita refer dengan nilai root mean square volt voltage. Begitu juga dengan alat-alat voltmeter ke ammeter ke, dia di design untuk baca nilai RMS value dan banyak equation pun boleh kita gunakan untuk kira Equation yang kita gunakan dalam direct current boleh kita gunakan uh, dalam alternating current kiranya kita gunakan nilai root min square. Jadi itu sebabnya sebab dan juga definitionnya dalam dalam syllabus pelajar semua kena tahu definition dan sengaja saya sebutkan mengapa kita perlukan nilai root min square ini dalam alternating current. Itu saja untuk video kali ini. Sekian terima kasih.